tahun kalau time test. Okay? Tapi kalau guru cuma 8 tahun saja. Nanti kita akan pilih punya carta tu. Peluang. Dia memperluaskan peluang untuk kenaikan pangkat. Okay, tapi untuk sekarang kita sudah ada buat perstrukturan baru untuk KBN. Okay, saya dulu ketua jabatan. Sudah disebabkan saya GC, jadi saya tidak boleh dinaikkan sebagai APA, okay. Ketua jabatan pun tidak boleh, pengarah pun tidak boleh sebab saya GC. Okay. Jadi sekarang ni dia akan buat begini. Siapa yang 5248 ada peluang untuk dinaikkan pangkat di bahagian pengurusan admin. Jadi cikgu-cikgu bersedialah, ya. Ada peluang untuk kamu dinaikkan pangkat. Okay, kita banyak kekosongan sekarang di KBKB ini, ya. Bukan di sini saja, di sepanjang pun ada. Jadi bersedialah. Okay. Tapi kalau guru semalam, dia tidak boleh ganggu. Dia tidak akan boleh kacau. Okay. Okay, motivasi. Saya katakan motivasi. Kita sebagai guru dan guru lain mendapat titik relevan, okay, khususan dalam bidang kita sendiri. Okay, kegagalan tugas sedia ada. Kalau kita mohon GC di KB ini, sanakan nanti bila ada surat itu, dia akan kekal di sini. Okay, kita tidak boleh lari di mana-mana. Dia tunggu dulu pemampuan tu habis 1 tahun pemampuan. Lepas itu habis 3 tahun, barulah kamu boleh pisah. Okay, sama ada kamu meneruskan pergi ke digit seterusnya ataupun time test. Okay. Dan meningkatkan kencemanan sekolah, institusi pendidikan. Okay, maksudnya kita berkongsi dengan rakan-rakan lainnya. Okay. Menjadikan PPC ini suri tauladan, role model kepada PPC yang lain. Jadi bila sudah jadi GC, kita tidak bolehlah sembarangan bercakap di FB kan, tidak puas hati, jangan namakan begitu cikgu, sebabkan bagian KPM dia sentiasa memantau guru-guru. Ini yang dicakap sendiri oleh kita punya timbalan pengarah bagian KPM, dia sendiri bagi tahu hal itu masa kursus, ya. Guru-guru ini sentiasa dipantau, jadi jangan tersilaplah, jangan ikut-ikut juga pun pergi mengutuk-utuk si Fadura Pas pada jangan ikut ataupun tidak puas hati dengan sistem kita, bercakaplah di FB, tidak, gunakanlah saluran yang betul, ya, sebab ini adalah pedoman kita. Okay. Kemudian meningkatkan pencapaian kuantiti dalam PDP atau bidang khususan masing-masing. Okey, ciri-ciri guru cemerlang dari segi pribadi, saksiannya mestilah terpuji, berketerampilan, patuh kepada etika perguruan, okey, peka dengan perhatian dan prihatin terhadap keperluan pelajar, menjadi role model lah, okay, menjadi role model, okey. Jadi kalau cikgu-cikgu berketerampilan baik, siapa-siapa yang memohon MTP, Malaysia Teacher Prize ke, atau memohon sebagai guru digital, kebanyakan sekarang yang dibuat oleh JPN, okey, di luar sana pun banyak, di luar negara pun banyak, dia akan cek penampilan diri kamu dulu. Maksud dia akan cek kamu punya LP semua, okey, sama ada kamu ni pernah tidak mencari kerjaan ke apakah, okey, dia tidak boleh begitu, okey. Kemudian pengetahuan dan kemahiran. Okey, sorry. Saya mau selit-selitkan sikitlah tentang etika kan. Okey. Untuk peribadi, kita kena bercakap dalam kalangan kita jagalah etika kita masa berkumpul lah. Takut terkeluarkan cakap yang tidak betul kan. Okey. Mungkin bercakap sembang-sembang kosong begitu, bercakap tentang pendidikan, is okay. Tapi janganlah menguntuk-untuk orang lah. Okey. Siapa suka menguntuk? Ada? Aduh, guru comel kah? Biasalah kan kalau guru comel. Kalau kaget kan kalau kita nampak kawan kita pakai smart,
rajin pergi mengajar apa semua. Mesti ada aja kawan-kawan cakap, oh ni mau dulu macam mana? Aku rasa kau ada potensi gitu. Kalau kau rajin ni kenapa? Jangan cakap begitu cikgu-cikgu. Bagilah semangat. Beginilah kita mau bilang. Mesti ada wakil GC dalam rangka dilaksanakan ini. Pastikan itu okay. Ini kemampuan. Okey. Pengetahuan dan kemahiran. Macam saya sendiri saya tidak ikut dengan umur lah. Umur saya sekarang sudah 53 tahun. Okey. Dan saya sentiasa belajar, sentiasa menimba ilmu. Walaupun orang lain semua muda dari saya, tapi saya seorang di sana yang janganlah bercakap tuakan. Dia terdengarkan sini yang kami itu. Okey. Sentiasa ingin belajar. Selagi kita dibayar gaji, cikgu halalkan bagi kamu ingat itu. Ingat itu. Okey. Selagi kita dibayar gaji, okey, kita kena timba ilmu. Walau setua mana kita pun, kita pergilah juga menimba ilmu. Ikutlah juga. Okey. Sebab semua itu siapa? Diri sendiri dan juga manfaat kepada pelajar. Okey, itu kegunaannya. Ya. Okey, kalau ada masalah pun kita kena pandai atasi sendirilah. Okey, kalau kita pun bermasalah tidak dapat atasi masalah pelajar, macam mana itu mau jadi guru kan? Okey, sudah ada 2 hari berikrar, sanggup kena buang di mana-mana pun, tapi bila sampai sana mau menangis. Okay. Janganlah ya. Siapa itu Semua sini sama. Okey, hasil kerja. Sebagai di sini, kita nak ada hasil kerja. Bukan kita buat sejak bercakap-cakap saja, tapi tindakan tiada. Jangan terlalu banyak cakap, tapi action tiada. Bukan action yang terkira. Action maksudnya tindakan kita sendiri. Kalau kita bilang, senang saya betul mau kasih lulus pelajar, kita buatlah ini-ini. Tapi tindakan tiada. Macam mana kita mau dia bagaimana? Output kan hasil dia. Jadi kena berjalan seiring dengan apa yang kita luahkan itu. Okay. Komunikasi. Okay, dari segi komunikasi pun kena mahir. Macam mana bercakap, macam mana kemahiran mendengar orang lain punya masalah atau pelajar punya masalah, kena mahir. Ada kemahiran dia juga. Kamu pun tahu bangan cikgu-cikgu, ustazah cikgu-cikgu tidak tahu kalau bercakap nombor 1 ini. Mengalahkan ahli politik kan. Okay. Potensi, dia mesti ada wawasan sendiri. Apa yang dia mau capai? Dia mesti proaktif. Proaktif sentiasa kalau ada yang kurang dalam diri sendiri, cari ilmu itu, cari kemahiran itu untuk tambah baik diri sendiri. Ingat cikgu, halalkan gaji. Okey. Mempunyai inisiatif. Okey, contohlah. Saya tidak pandai yang zaman-zaman sekarang ini IT, AI segala ni. Pedulilah. Malas saya mau belajar. Okey? Tapi kita sebagai guru sentiasa kena ada inisiatif sendiri. Kalau kita tahu, kita belajar. Okay? Tidak tahu, kita belajar. Kita kena belajar. Supaya nanti kan kita tidak dipandang pelajar lagi tahu pula daripada guru-guru. Tidak mengerti kan. Okay? Kita mesti tahu. Yang sekurang-kurangnya yang tidak secara mendalam pun, tapi at least kita tahu apa itu AI. Okay? Dan bila tanya, cikgu apa itu AI? Alah, itu mesti kayak orang cakap. Alamak, cikgu. Okay. Bersifat responsif. Yeah. Sentiasa memberikan maklum balas. Sentiasa ada tindak balas. Okay, kalau macam contoh lah kan, ada arahan. Okay, ada arahan dari pentadbir dan mana-mana unit KP kan KJ kan, terus menjawab. Contohlah tidak cukup masa kredit kan. Terus ada inisiatif untuk mencukupkannya. Okey, kalau ada apa-apa yang al-wahad daripada pentadbir kamu punya diri sendiri ada buat khusus begitu, ikut, attend itu khusus. Itu sebenarnya dulu membantu untuk menambah masa kredit. Saya mau bagi satu rahsia, mungkin kamu tahu juga lah ini. Saya sentiasa sediakan 4 buah buku setiap tahun. Sebelum bulan 12 saya sudah sedia buku tu. 4 buku. 4 ke 6 kah? Terserah ya. And then lepas kamu baca buku tu, kamu summary dia.
Lepas masukkan dalam kamu punya form yang pembacaan buku tu, kan? Jadi bila sudah bulan 1, dia akan minta kan, janganlah berkongsi 1 kali terus. Okay? Minggu pertama kau bagilah buku yang pertama kau baca itu. Okay, dia punya borang tu kan, submit lah. And then hari minggu kedua begitu dan seterusnya. Terus tinggi kamu punya mata kredit tu. Nak payah sudah kamu mau pikir karena tegur balik-balik. Bila ini mau kasih full kamu 40 tu mata kredit ni. Nak payah sudah kamu pikir. Dia cepat naik tu. Satu lagi yang bikin banyak kamu punya mata kredit, bila kamu pergi lawatan benchmark. Lawatan benchmark pun dia kira tu banyak kita lawatan benchmark. Kita buat PLC pun masuk juga. Kita buat coaching and mentoring pun masuk juga. Semua dalam SPL Catholic, kan? Okay. Sumbangan kemajuan kepada kemajuan negara. Jadi, sebenarnya TG kita, tapi sekarang kalau SSPN dia tu kan sudah bukan lagi TG 42 kan. Dia 13-12 itu kan. Tapi itu belum lagi akan datang lagi di kos-kosan sudah tu. Jadi sumbangan kita itu, apa kita menyumbang kepada negara? Kepada sekolah kita sendiri, kalau kita punya organisasi. Sebelum kamu pergi negara, apa yang kamu sumbang? Coba tanya diri kamu, apa yang saya sudah sumbang ya? Menyumbangkan. Kita malah tu. Kemudian baru pergi peringkat. Okey, pribadi cuma lah. Kehadiran mesti awal. Okey. Janganlah kamu bagi alasan bilang, ay, kereta saya boleh juga bagi orang gitu. Jangan perlu cakap bilang, alah, minta maaf lah, Puan. Saya punya kucing sakit, saya bawa ke klinik ini. Okay, tolonglah ya, cikgu. Takkanlah kucing mau bawa ke klinik, boleh juga itu bagi orang lain kan. Jangan bagi alasan yang tidak rasional lah. Okay. Saksi yang terpuji, maksudnya sentiasa menunggu pelajar. Janganlah tegur pelajar secara, kita ni ada masa kita tegas, ada masa kita menunggu juga pelajar. Pelajar kita sekarang ni kan, kalau pelajar sekarang SBM kan, kalau yang diploma di Filsafat sudah bukan teriak-teriak. Dia lebih suka kepada kita empati dia orang, kita berkawan dengan dia orang, tapi ada gap lah. Janganlah dia telpon melayan punya kepala kan, tapi ada gap. Maksudnya dia still hormat kita walaupun kita rapat dengan pelajar itu. Okay? Itu yang khasiat itu perlu ada ya. Kemudian berketerampilan. Okay? Sentiasa kemas. Janganlah itu rambut pergi kerja gondrong. Atau itu gondrong. Tidak berminyak. Okay? Yang lelaki tudung tidak bahayan. Okay? Kemudian sorry lah saya cakap siangnya. Kamu punya ini kalau kita pergi bagian etika 360 image, dia semua dia cakap tu, termasuk yang bulu hidung tidak boleh limpas itu hidung punya hidung lah, okay? Mesti mau gunting kering dia, okay? Kasih kemas-kemas semua, telinga jangan berbongol begitu kan, kasih bersih, okay? Kuku kasih bersih kuku, ya. Jangan yang tapi biasalah kalau kepala memang hitam kan. Sorry. Cuci air 5 supaya bersih. Jangan pula terluka nanti ada disebutnya kalau pada spray ini luka ya. Oke, patuh kepada etika keguruan. Oke, kita kena patuh kepada etika keguruan. Kita sudah bersumpah kan, berikrar. Jangan kamu lupa, sudah dia kamu begini dulu tu. Berjanji tu. Jadi kena ikutlah. Sudah berjanji kan? Kalau kamu melanggar itu sumpah macam mana? Apa jadi? Kalau makan sumpah. Bukan sumpah-sumpah. Kalau makan sumpah nanti ya. Jadi pastikan kita kena ikut etika perkhidmatan awam. Okey. Dia banyak yang berkeliling. Saya pun tak hafal ni berkeliling. Tapi at least kamu tahu pula. Okey. Sebelum cuti, kena bagi tahu bagaimana supaya orang tahu ketiadaan kamu, ketidakberadaan kamu di college. Okay? Lepas tu, kalaupun kamu lama datang ada masalah, bagi tahu lawan-lawan. Semua manusia ini tiada berobot, tiada yang berhati, ganas kejam kan? Dia boleh consider je. Yang penting kamu bagi tahu terus terang lah. Bilang, saya terpaksa ni tahu.
ada yang meninggal siya akan napikit. Jangan tiba-tiba sekali nampak di kedai kopi minum kopi, na bagus kan dito kan, pakailan iba yung kumprat, again nama kiri serahkan lagi, aduh, jangan lah ya, kailangan yang itu. Sebab ada yang berlakukan masa, tapi lama sudahlah. Dia tidak hadir, lepas itu dia tidak bagi tahu keberadaan dia di mana, dia keluar saja. Lepas itu accident, dengan ikan-ikan dia sekali. Di mana kan sudah accident, rupanya dia berikan pula. Ini istri yang disuruh. Beka dan prihatin terhadap keperluan belajar. Okey, ini yang gambar ni kan sebenarnya kawan saya sama-sama FIP ini, Muazzam. Dia buat benda ini supaya pelajar buta ini boleh berlari, boleh berjalan. Okey. Dia kind of the finalist lah untuk FIP. Jadi kita menyampaikan kepada keperluan pelajar lah. Ya. Kadang-kadang ada pelajar kita yang datang, dia tidak makan pun. Itu yang dia something happen lah, something yang tidak betul lah masa dalam kelas kan. Cuba find out, cuba empati, apa masalah dia. Kalau dia tidak makan, mungkin suruh fikirkan dulu kalau dia ada duit, kasihlah belanja sikit, sedekah lah kan. Supaya pelajar tu boleh belajar. Okay? Saya ada pelajar dia setiap kali jalan kaki pergi sekolah. Dan lambat dia datang sekolah. Pucat saya muka dia selalu. Saya pun ingat, kenapa ni pelajar lambat? Bila saya tanya-tanya, lebih kurang rumah dia tu jauhnya dari sini pergi hotel tempat saya tu lah, Tosta atau kalau juga kan dia jalan kaki saja. Bapak dia tidak menghantar pun. Last sudah tu berhenti. Saya cuba suruh pujuk tidak boleh. Okay? Sebab mama dia pun tidak ada problem family lah, biasa begitu. Okay? Jadi kalau boleh kita bantu lagi tu pelajar. Jangan cakap bilang, sudah ini saya tegur tapi begitu juga cuba nak cari inisiatif. Setelah hati kita boleh touch dia punya hati kan. Okay, kita cuba untuk bantu. Okay, itulah tugas kita sebagai guru. Jangan biarkan pelajar itu begitu. Kalau dia tidak lulus pun kan exam atau PB dia pun tidak lulus, cuba cari apa masalah yang mudah ni. Boleh juga sebenarnya. Contohlah kan, kalau pelajar kamu PB dia balik gagal, kamu tanya lah si ChatGPT dia boleh bagi, itu kan si. Tanya. Tapi dia cuma boleh bagi idea, tapi kamu yang kena tengok balik literasi dia tu sesuai kan tidak. Jangan hantar saja. Ya, boleh juga. Itu CQI lah. Okey. Menjadi suri tauladan. Jadi, untuk menjadi tauladan, kamu boleh mohon apa-apa pertandingan untuk verify diri kamu. Jangan kamu cakap, saya tidak boleh. Sebenarnya, jauh dalam diri kamu tu kan ada something. Ability kebolehan yang kamu ada, kamu tidak tahu. Tapi bila kamu sudah berhadapan dengan mungkin kamu pertandingan ke apa kan, ada pula. Rupanya kamu ni ada potensial. Jangan pandang rendah diri sendiri ya. Apa yang si Walter punya tu teacher? Yang kota full. Jadi sasaran guru cemerlang, dia mesti ada bantuan kebakaran lah. Okey, apa yang kami buat baru-baru ini ya, baru saya berlaku yang hari Rabu minggu lepas, MGCK ni Majlis Guru Cemerlang Daerah Keningau. Okey. Kami telah pergi ke SMK Tulis untuk buat outreach. Selalunya outreach yang kita buat daripada MGCK kan selalunya kita punya target guru-guru pelajar form 3. Dan, okay? Tapi yang ini kami start dengan pelajar tahun 6, murid tahun 6. Untuk menanamkan minat diorang dalam Tibet dan STEM kita start daripada itu. Dia yang reject. Di sini kita ada banyak pelajar-pelajar murid-murid yang berada jauh di pedalaman. Jadi gunakanlah kepakaran kamu untuk pergi by team. Okay? Pergi ke sana, bagilah ilmu kamu, ajar orang-orang kampung, murid-murid itu. Kamu tinggal satu sekolah saja. Sebagai tempat kamu jadikan dia tempat lokasi penganjuran lah begitu. Jadi dia cuba. Dan kamu boleh share everything. Ataupun ilmu yang kamu ada itu. Jaminan. Okay, networking ini penting networking. Okay, networking. Kita ada lawan benchmark apa semua nanti saya kasih tengok
Banyak stop. Kita perlu buat networking supaya di lain hari bila kita perlu, macam saya sendiri ya, saya tidak pernah termimpi pergi Beijing. Dengan TS. Bila terpilih ke sana, kita akan jumpa ramai orang, ramai orang-orang yang berada dalam industri, dalam teknologi apa semua. Di sanalah cara kita berkomunikasi macam mana. Kita cari networking, cari kenalan. Okay? Kita boleh tanya bila ada masalah, sekiranya ada masalah tentang kita punya pendidikan teknologi yang ada di negeri kita sendiri. Okay? Pengajaran dan pembelajaran. Okay, yang ChatGPT tadi itu sebenarnya dia boleh juga hasilkan ERPH. Okay? Boleh. Dia boleh buat. Dia boleh buat ERPH. Kamu cuma mention saja. Macam saya. Okay, rancang pengajaran untuk topik. Masukkan topik itu dulu. Lepas tu, kamu punya ERPH dia ada dia punya course of learning kan. Lepas itu berapa jam, apa aktiviti. Kamu masuk itu secara terperinci. Dia akan isi semua. Okay? Jadi senang kan membuat ELPH. Lepas itu pengarujuk. Yang ini pengarujuk ni maksudnya, kamu buatlah PLC selalu supaya masalah-masalah yang mengganggu pelajar yang gagal ke apa, PP tidak beres ke apa, kamu boleh bincang. Jadi PLC itu selain daripada masuk dalam kamu punya SPPPM kan, dia juga sebenarnya membantu guru-guru. Okay? Boleh tampilkan. Ada kan tampilkan kan? Okay, untuk permohonan GC. Pertama sekali, Jabatan Nazir ni akan memberi iklan. Dia akan lakukan iklan. Okay? Secara umum dan secara khusus. Yang penting kan sekarang ni, dia mesti cukup tahun saja. Kalau macam 1 Januari 2024, jadi contoh dia dia punya tahun tu 3 tahun kan. Dia tidak boleh lebih lah. Maksud dia, dia kena betul-betul cukup tahun. Kalau kurang memang kamu tidak lulus tu. Selepas saja dia naikkan syarat umum, lepas tu kamu pun memohon kan. Lepas tu borang permohonan saya kasih tunjuk tu borang permohonan. Kemudian kamu akan dinilai dari segi sembangkan dokumentasi. Kamu punya borang tu lah, dia buat penilaian dulu. Yang dia tengok pertama, kamu dalam bidang atau tidak. Okey. Dalam bidang maksud saya, kalau kamu ajar teknologi elektrik, okay, teknologi elektrik, selama 3 tahun dia fulfill sudahlah. Dia sudah memenuhi kriteria itu. 3 atau 5 tahun lah begitu kan. Tapi sekiranya dalam 3 tahun itu, yang tahun kedua, tiba-tiba kamu ajar moral, putus sudah. Jadi dia tidak layak lah. Faham kan? Jadi apa-apa subjek pun, dia mesti secara berurutan. Tidak boleh ada skip satu. Terus kamu tidak layak tu. Okay? Dia mesti ada dalam bidang itulah. Dan pastikan kamu ada ajar yang ada exam. Sebab dia akan tengok result pelajar nanti. Macam mana kamu buat dengan bacaan. Okay? Setelah itu, bila sudah lulus, dia akan kirim surat untuk dia tidak akan bagi surat untuk pergi temu juga. Okay? Dia call, dia selalunya dia call. Itu pun dia tidak kasih tahu pun bila dia mau datang. Okay? Secara sembunyi-sembunyi yang dinazir ni, tiba-tiba ada muncul begitu. Jadi kamu kena bersedia lah. Okay? Yang dia akan semak dokumentasi kamu lah. Ini saya bagi tahu apa dokumentasi itu. Kemudian dia akan menilai kamu punya PDP. Jadi maksud dia 70% itu permohonan kamu dia akan cek semua kan. Pembuktian semua dia akan cek. Jadi 30% tu tinggal dia datang sini lagi verify kamu. Tapi ingat bila dia tidak bagi tahu kamu lulus atau tidak lah. Tapi akan keluar senarai nama nanti. Okey, akan keluar senarai nama siapa yang layak untuk dilantik sebagai DG seterusnya lah. Okey. Kemudian penilaian PDP itu masa dia datang itu sangat penting. Okay. Ada yang hari itu
early childhood, Cikgu Hidayah, meskipun heran lah kenapa dia dinazirkan. Sebenarnya Cikgu Hidayah tu dia belum cukup tahun dia. Tapi dia datang juga. Sampai sana baru dia sedar yang rupanya Cikgu Hidayah tu belum lagi belum layak. Lepas tu dia ikut, ni saya tidak kasih takut saya terus terang saja. Yang nazir ni, ada nazir yang dia akan ikut kamu punya PDP itu. Kalau 5 jam lah dia di sana. Okay? Tapi saya bersyukurlah dia 3 jam saja. Kalau yang sebaik-baiknya kamu buatlah amal yang ada amal. Supaya pelajaran, kalau lagi pelajar kadang-kadang pandai tidur meja lah, kamu ataupun susah. Okay? Buat yang secara amali. Jadi ada aktiviti Pak pelajar buat. Okay? Kemudian temu juga. Temu juga tu setelah kamu bentang PowerPoint kan, lepas tu dia akan soal jawab kamu lah. Okay? Dan kamu mesti menjawab, mesti tadi dengan apa yang, sebab lepas tu dia akan pergi interview kamu punya pengarah, timbalan pengarah, TSA kamu, KJA kamu. Lepas tu semua kawan-kawan yang satu bengkel dengan kamu, dia akan pergi interview. Dia pilih lah Pak, bukan lah Pak. Satu bengkel 10 orang juga di PNB kan, tidak. Salah satu tu. Jadi janganlah ada bergaduh-gaduh lah kan dalam bengkel lah, tidak boleh ya. Nanti tidak dengan palis-palis lah. Okay? Dia tidak mau begitu. Okay, bahagian pengurusan sumber manusia. Setelah lulus, dia akan melalui bahagian pengurusan sumber manusia. Sini yang selalu jangan tengok kota. Dia akan tengok kota. Macam saya tu hari, dia sudah start ada simpanan-simpanan. Sudah tahu sudah ni ada simpanan untuk digi seterusnya. Okay? Macam saya itu, alhamdulillah saya tidak terfikir yang saya boleh dapat. Sebab pas saya datang tu pun sambil lewat saya pergi letak saya punya segala pembuktian tu lah. Tidak sempat lah sebuah-buah. Tapi tidak sangka. Mau 1 tahun lebih Pak kami menemukan langsung. Baru dia datang. Okay? Jadi simpanan tu sebenarnya bila ada orang yang menolak ataupun dia ada type base, dia tidak dapat sudah. Jadi dia sudah pergi type base lah. Jadi peluang untuk kota tu akan diberi kepada kamu. Okay? Bagian profesional guru, okay, ini benar lagi pembangunan profesionalisme berterusan. Dirancang secara berstruktur, okay, peningkatan bilangan divisi. Maksudnya yang pegawai cemerlang lah. Okay, itu kelestarian dia lah. Okay, tengok yang ini ya. Yang ini laduan cemerlang yang di atas ini. Yang ini time base. Okay, time base. Kamu tengok yang ini. DG41 latihan baru dia umur 25 tahun. Dia sekarang ikut laluan cemerlang ni. Okay. Kemudian 5 tahun dia sudah dapat dia apply untuk 44 lah. Dia memangku 1 tahun dulu. Tapi ingat cikgu, bila dia pergi ke 48, sebenarnya 3 tahun, yang 1 tahun tu dia sudah kira yang memangku tu. Itulah sebenarnya benefit dia. Okay. Jadi kira 3 tahun lah. Dia sudah kira tu yang memangku ini yang memangku dia kira dia 1 tahun. Okay. Lepas tu 48 pergi 52. 2 tahun saja. So 1 tahun yang memangku dia kira sudah benar 1 tahun, tinggal 1 tahun lagi kan. Okay. Lepas tu dapat apply 52. Okay. Begitulah seterusnya dan ada hasil. Ada jusa hasil lagi. Okay. Ini saya sudah tanya dengan timbalan pengarah KPM. Okay. Kira dia rapat juga lah sebab dia bagian isi kan, jadi dia tahu semua. Saya tanya ada kan tidak SSPA ni? Ada kesan ke tidak? Kan isi. Dia cakap belum ada penjelasan dari segi itulah. Jadi kita masih ikut yang ini. Okay. Bila kita bandingkan dengan time base, okay, time base. Tengok di sini 41 kan? Dia mau pergi 44, 8 tahun. Di sini berapa? 5 tahun saja. 5 tahun saja. Okay. Kemudian yang sini 44 pergi 48, 8 tahun. Okay. Tapi di sini 3 tahun saja. Sebab itu
Di sini adalah laluan track yang fast track kita panggil. Sangat cepat. Terutama yang muda-muda macam kamu ni kan, kamu mohonlah ni. Jadi tidak lama 54 sudah kamu, masih lagi umur belasan tahun. Tidak maksud saya umur masih lagi seperti plus kan begitu kan. Tapi 54 sudah. Okey? Begitulah seterusnya. Okey. Tengok, wah sudah dia baru dia dapat 54. Okey? Jadi sekarang saya kok sudah baru dapat 52. Ya. Itulah kondisi ya. Saya bagi tahu lah. Mula-mula saya mohon yang 41 pergi 44. Bersedia sudah bulan ni. Ada sudah nazir. Sekali cek-cek tidak cukup tahu maksiat. Pada itu belajar bersedia sudah. Itu first lah yang saya memohon ya. Lepas tu saya merajuk lah. Padahal tidak cukup tahun pun. Merajuk lah beberapa tahun kan. Lepas tu saya mohon 44. 44 pergi saya pergi mohon 44 baru dapat. Lepas tu 44 pergi 40F lancar lah, tidak bilang dia tidak ada bilang gagal lah. Lepas tu pergi 52 pun betul, tidak ada gagal lah sekarang. Yang saya punya journey lah. Ada cikgu yang sampai 2 kali gagal lah, baru dia dapat. Alhamdulillah. Okay. Jadi cikgu-cikgu jangan putus asa, sekali gagal tidak semestinya gagal selamanya. Okay, boleh ya cikgu? Okay. Ya, ini yang sama juga lah, lebih kurang macam tadi juga. Okay. Ini urusan kemampuan guru cemara. Mula-mula dia akan siarkan iklan dulu. Okay. Kemudian dia akan buat lapisan bagian nazir. Sebenarnya bila kita mengajar okay, semua okay, itu yang IB kita pada interview kita tu kan, dia tidak ada cakap yang banyak apa. Okay, so maksud dia ada cerah masa depan lah. Kemudian diakui oleh ketua perkhidmatan lulusan LKPP. Okay. Sorry. Siaran iklan permohonan PP. Lepas tu tapisan saringan. Kemudian ada monogram. Kemudian perakuan oleh ketua. Kemudian penyediaan kertas cadangan pengakuan. Kelulusan LKPP. Okay, lembaga kenaikan pangkat. Barulah edaran keputusan pemangkuan. Okay. 1 tahun sejak kemampuannya. Tidak lama. Ha? Okey. Okey, sumbangan profesional lah. Inilah file-file yang kamu kena sediakan. Okey, ikut tajuk ini, sumbangan profesional. Dan di sini juga yang kamu akan buat dia punya slides. Okey. Jadi apa yang kamu buat? Kalau kamu cakap membimbing dengan guru, mesti kamu ada buat PLC. Kan? PLC ataupun coaching and mentoring ada buat, ada laporan dia. Namanya sama cikgu, buat laporan tu, mesti ada standardized daripada college kamu sendiri kan. Sikit jangan isi jangan. Dalam kotak isi jangan, buat itu aja. Namanya susah. Namanya panjang lebar kamu cakap. 2 keping gambar pun cukup. Okay? Itulah laporan dia dan kamu selalunya akan masukkan dalam SPLG kan. Okay, dia boleh rujuk di sana. Kamu print out itu yang dia punya skrip tu kan, ada kan? Tahun 1 tahun tu, itu dia tengok tu. Okay. Kadang-kadang kalau macam the best, dia akan bagi sikit lagi kan? Mata kredit kamu dalam meneliti ada sikit lagi. Print juga itu. Okay. Menyertai pelbagai program pembangunan profesional. Okay. Ini yang dalam bidang kepakaran kamu lah. Kalau tidak ada dari pada BPMTB atau BPMTS kamu sendiri, kamu boleh ikut yang di luar. Okay. Menghasilkan penulisan ilmiah. Yang ini kajian tindakan lah, kajian tindakan cikgu ya. Sekarang kajian tindakan senang saja. Sebenarnya saya mau ajar kamu kajian tindakan. Saya cari sempat saja. Next time lah kan, dia ada dia punya template. Yang isi saja. Sekarang lah buat sekarang. Contoh-contoh nantilah kalau ada masalah. Okey, saya habis dulu lah kan, kita Pak. Senang sih itu. Menghasilkan penulisan kreatif. Macam Cikgu Erlani, dia penulis.
Yang seni memang orang bilang kalau main bola kaki bangku lah makan. Kalau tidak pandai menulis, apa nih itu? Kaki tulis, tidak apa. Oke. Dia suruh saya buat saja untuk hantar dalam buletin, ada kan yang buletin yang untuk channel pendidik. Mau 3 bulan saya buat saja. Saya bukan jenis yang suka begitu, yang sastra nih susah. Tapi sekarang ada AI sudah tinggal mau kasih aja. Main menangis saya buat saja. Oke? Tapi dia sangat nilai, dia sangat motivasi orang dia nih ya. Kalau bilang idea nomor 1 dia nih, Dr. Edna. Sangat-sangat memotivasi. Oke, menghasilkan benar sudah menerima berbagai anugerah. Oke, cek 2. Tidaklah semestinya kalau macam ada satu dalam 1 tahun cukup. Oke, maksud saya dari segi di college sendiri ada anugerah kan setiap ujung tahun kan, mesti kamu ada. Itu boleh diterima. Lepas itu di tingkat negeri, daerah, negeri, kebangsaan dan antarabangsa. Cikgu, kalau antarabangsa ni kamu jadi AJK saja pun bagus sudah itu. Buatlah webinar internasional punya. Kamu jadi AJK saja itu sudah sumbangan internasional. Kemudian menghasilkan inovasi. Okay. Inovasi ini kan begini. Yang hasil itu kata hari tidak semestinya ada antarabangsa. Kamu buatlah dalam jabatan kamu pun boleh. Pertandingkan dalam jabatan. Lepas itu peringkat college. Itu pun dia ambil kira juga. Okay. Kalau takut bangunan mau mendepankan sama judge kan, buatlah di college kamu sendiri. Jadi KP-KP, KJ-KJ bolehlah buat. Jadi semua yang saya cakap ini, sediakan pembuktian dia. Itu yang ditengok dalam file sumbangan profesional. Boleh faham? Jangan bilang banyak kan? Keterampilan profesional, ini dia tengok dari segi keterampilan kita sendirilah. Masa kita di bengkel, tanganlah kita pakai baju kurung kan, mengajar. Tangan memasak, saya pakai apron, saya pakai baju kurung kan. Dia ada tegur tu hari. Ada juga cikgu yang dia sepatutnya pakai baju chef, tapi dia pakai baju kurung. Pakai apron saja, dia bolehlah. Dia kena pakai baju bengkel. Okay. Okay, penulisan kurikulum. Ni, Kokel. Sekarang kita ada PSKOP kan? Okay. Kalau kamu bukan jenis orang yang sukan, ikutlah mana-mana. Kalau tidak payah lah kamu dapat gold medal ke apakah, yang penting ada sijil penyertaan. Okay? Mesti adanya, dia tengok. Okay? Kenapa? Kalau kamu bukan jenis yang masukan begini, buatlah di jabatan pertandingan, CESKA, DATKA, yang di dalam dia Indo. Buat. Ada sijil, peringkat KB. Boleh, tidak masalah. Buatlah. Okay? Buat. Yang penting dia mau tengok cikgu aktif ini maksudnya. Begitu baik orang. Okay? Kemudian merancang pentafsiran berdasarkan jadual ini. Kamu kena ada JSU lah. Kalau guru-guru pun sebenarnya memang ada JSU kan semua. Okay? Kena buat. Merekod dan menganalisis pencapaian murid. Ini nanti saya bagi slide. Puan. Oh dia. Oke. Merekodkan dan menganalisis pencapaian bagi mengevaluasi tahap penguasaan murid. Oke. Bila kita mengajar, kita mesti tahu dia punya output kan. Jadi mesti ada analisis dari mana kita dapat itu. Daripada Edu. Senang. Masuk maka sudah dia analyze. Itu yang kamu print out. CQI semua masukkan dalam file ini. Boleh faham? Okay, dalam pengurusan kurikulum ini, masukkan segala-gala sijil di sana. Menunjukkan yang kamu aktiflah sangat. Kalau tiada sijil, kasih gambar. Sebab itu, kami ada satu kawan ni ya, dia sangat suka ambil gambar, tapi dia sudah tidak lah. Okay. Ada juga di sini. Oh.
Pengarang pun suka ambil gambar. Kawan-kawan tuh, sudah jadi kawan kami juga, tapi Ya. sudah jadi arwah sudah lah. Ya. Tapi ya selalu kan cikgu-cikgu pergi tahu dia, kasihan. Selalu cikgu-cikgu pergi dia. Sedikit yang gambar apa? Ambil video. Tapi bila BPLTV minta laporan, sana lah bahkan. Mana gambar dia? Dia ada satu blog tahu. Apa nama blog itu? Maja apa tuh? Lelang purple. Semua ada di dalam itu. Facebook dia pun apa, kami rujuk semua. Semua kami rujuk di sana. Semua ada itu pembuktian di sana. Nah, itulah untungnya orang yang selalu ambil gambar. Okay? Kadang-kadang orang cakap, ini kan terputih sih mau ambil gambar. Yang mana? Sebab bila kami sudah melalui ini perkataan, ini proses kan, kami tahu sudah. Bukan kita pergi video game. Itu maksud dia. Kita kena ambil gambar. Okay? Kena ada pembuktian dia. Okay? Menyediakan laporan pencapaian murid, okey, itu semua ada dalam laporan CQI lah, okey. Okay. PS kami pula. Ini pun sama urusan kurikulum juga ni ya. Kokem. Ini kokem yang tadi kurikulum kan. Okey, ini kokem. Yang ini kena buat sharing selalu lah dengan pelajar. Kalau ada masalah pelajar, macam saya pun di dalam DKB Keningau, bila ada masalah pelajar, kami terlibat tu walaupun kau bukan bidang. Okay, kena turun padang juga untuk membantu lah. Di sanalah kita punya cara kita membantu guru-guru lain lah. Okay, apa kita bagi idea, apa yang seharusnya kita buat. Okay, ada perbincangan di sana. Okay. Merancang aktiviti kokem bagi meningkatkan pencapaian murid. Okay, ini selain daripada kita galakkan pelajar pergi inovasi kan, kita juga meningkatkan pencapaian murid itulah. Sebenarnya bila dia ikut pertandingan, dia orang sudah expose benda-benda tu. Jadi dia orang tahu sudah. Dia bukan sejak expose dari pada skill dia orang, tapi cara dia orang berkomunikasi dengan judge. Itu banyak kita mau. Okey, saya mau share satu pengalaman lah. Pertama kali kami ikut pertandingan FHT ya, pertandingan culinary di Bali masa tu. First time kami ikut under pasukan Malaysia lah. Semua bergabung pergi ke sana. Dan dengan beraninya saya pun ikut juga bertanding pun. Ikutlah bertanding kan. Bukan mau menang, tidak. Kita mau cari pengalaman. Jadi cikgu-cikgu siapa yang rasa masih berani saya diri kamu ikutlah pertandingan. Kalau di international ada orang pernah kan. Jadi kawan-kawan yang sepasukan lah, ikut saja, okey, ikut saja. Jadi ada ni judge ni, dia sudah sampai pergi tempat, dia pergi tempat saya punya student tu, dia buat hiasan kek kan. Dia tegur lah. Dia bilang, ini kek dia bilang, ini yang 20 tahun lepas ni, dia bilang. Punyalah, saya rasa muka saya masa tu kan yang macam tebal yang tayar itu balak, kayu balak punya, lori balak punya tayar tu begitulah. Okey. Kita merasakan kan sebagai cikgu, di mana silap dia? Okey, jadi belajar kita ajar macam biasa, tapi kita tidak share dia orang punya skill lah. Kita sendiri pun kita tidak share. Kita berharap saja BPLTV bagi kursus, kita pergi datang, lepas tu bagi belajar. Tapi untuk penambahan dari segitu tidak ada. Okey. Jadi bila tahu begitu, saya bilang, tahu sudah ni pengalaman ini, buatlah laporan kepada BPLTV. Lepas tu baru ada tindakan adalah bagi khusus Pak Advan semua tu. Baru ada tindakan. Sebab malulah. Sebab yang kami buat tanding tu sebenarnya semua dari hotel-hotel. Memang dah juga termenangkan. Yang penting itu pengalaman barisan kita nampak. Dan pelajar itu pun sebenarnya jenis yang pendiam. Dia skill dia okey tapi dia pendiam. Dan bila dia disoal jawab betul-betul itu judge yang dia pun habis cuma menjawab. Jadi balik saya dari sana dia pandai sudah bercakap. Dia tidak malu sudah bercakap. Itulah tujuan kita bawa budak di bertanding di luar. Okey. Kemudian mampu menguruskan dokumen berkaitan kurikulum dengan sistematik. Okey. Cikgu saya nasihatkan cikgu bila biasakan diri kita untuk
buat something. Mungkin Google Drive dapat kita simpan semua dokumen supaya tidak terdelete dan tidak hapus apa. Atau kamu buat Google Site. Google Site diri kamu sendiri. Cari yang cikgu. Itu homework untuk kamu. Cari Google Site. Oke, ada tuh cara di YouTube pun ada macam mana cara buat Google Site. Dan semua kamu punya, dia macam blog juga. Dia cuma boleh di-share bila kita bagi link sama orang lain lah. Oke, di sana ada everything untuk kamu lah. Jadi kalau macam AQM mau check pun senang. Tengok saja ini. Dia macam profile kamu lah di sana. Semua ada di sana. Nota, belajar. Apa yang kamu buat selama ni, ada gambar di sana. Share di sana ya. Ini juga sombong dulu cuma lah plenary. Dia baru-baru ini kena observe untuk DC54 lah. Harap dia dapat lah kan. Okay. Kepribadian. Okay. Kepribadian bila kita kena observe oleh Nasira. Kelas kita kalau mula pukul 8. 7 lagi kita sudah ada di backend. Pastikan semua okey. Jangan terlambat ha. Ada juga yang Nazir sudah observe. Ada dia cikgu yang 8 datang. Satu. Memanglah awal-awal dia sudah. Ada kurang sudah di sana kan. Jadi janganlah menampakkan begitulah. Kasih buat sebagai kebiasaan dan datang awal lah. Sebab kan nanti dia akan tanya student tu. Cikgu ni macam mana di kelas ha? Dia selalu datang awal kan. Nanti tu student kan jujur. Dia tidak selalu ini cikgu kami datang lambat ni. Kalau mau dicari kan. Aduh sudah tidak di sana kan. Mempunyai accountability dan integrity yang tinggi. Okay. Pastikan integriti sebagai guru ni tinggi lah. Okay, kita kena jujur amanah. Okay. Anggaplah pelajar tu sebagai anak-anak kita. Dia begini yang cikgu. Bila kita mengajar pelajar kita ini, kita sampaikan ilmu dengan ikhlas apa semua. Tapi kalau kita abaikan dia, akan berbalik dengan kita semula. Kamu tahu macam mana berbalik dia? Kita ada anak-anak tahu. Selain kalau tidak ada anak-anak pun yang bujang, mungkin ada anak buah, kan? Yang ada saudara mara. Kalau cikgu itu bertindak tidak mengajar kepada anak-anak kamu, anak buah kamu, apa kamu rasa? Mesti kamu tidak senang hati kan? Sebab itulah dia berbalik sama kita juga. Sebab itu saya cakap tadi, halalkan janji kamu lah. Buat seikhlas hati kamu untuk mengajar pelajar ya. Okey, mempunyai hubungan jaringan yang baik dan positif sesama rekan sekerja, pentakbir dan komuniti bagi memajukan organisasi. Okey, pastikan ada hubungan yang baik, komunikasi yang baik dengan guru-guru. Okay. Dia begini, kalau kita bergaduh pun sesama kita dalam satu KB kan, okey, macam mana pun kita pusing keliling, kita lupa juga dia. Jadi janganlah buat halal, mau berpasang muka bergaduh-gaduh dan bayarlah itu pasal sudah kamu. Okey? Kalau ada pun kena tegur, ada pentakbir kan, jangan cepat ambil hati. Okey? Dia tegur itu anggap satu siap kamu kan ada persepsi, oh dia tegur saya mesti saya ada salah buat dia tahu. Saya kena betulkan. Tambah baiklah bah. Janganlah pula bila kena tegur, tambah lagi. Orang bilang oh tinggal. Tahu itu buat tinggal tumpal gitulah kan. Yeah. Menunjukkan komitmen yang tinggi terhadap pelaksanaan tugas dan tanggung jawab. Okay. Ini kepribadian ini dia masuk dalam file pribadi. Profile kamu, profile. Kamu ada profile kan? Profile pengajaran, profile guru ada kan? Itu yang kedua. Kemandirian murid. Ini Cikgu Faiz dari KB Beaufort. Jadi di dalam KB kita sekarang cuma ada KB Keningau dan KB Beaufort saja yang ada DC. Saya mohonlah cikgu-cikgu KB Sakakana, mari sama-sama jadi DC. Okey? Kalau boleh kasih semua-semua lah. Kan? Okey, kemandirian murid ini, dia kena ikut 6 aspirasi murid inilah. Okey? Dari segi pengetahuan, kemahiran berfikir, kemahiran memimpin pelajar itu sendiri, kemahiran dui bahasa, kan kita ada belajar bahasa Arab, bahasa Cina kan semua. Okay, etika dan kerohanian itu dari segi kerohanian, agama semua itulah kita akan terapkan juga.
saya tidak tahu di sini lah, tapi macam untuk kelas kami kan, sebelum mula kami nak suruh baca doa dulu. Kalau boleh langkah kanan lagi masuk kelas supaya berkata. Jadi itu yang syaitan yang di dalam mereka pun berterbangan. Okey, ilmu pun deras saja mengalir. Okay. Jadi, nama aspirasi ni lah kena ada. Okay, dan kamu bertahu pun kena ada nama aspirasi ini. Okay. Jadi kemandirian pelajar ni maksudnya mungkin kamu bawa dia pergi bertanding. Itu sudah ada kemandirian nama dia. Okay, mungkin dia aktif di bahagian lain, masukkan dalam kamu punya file. Okay. Aktiviti kelas. Sebelum tu, kita ada satu Amir bin Awang. Kamu kenal kan ni? Kenal lah? Okay, dia di sekolah akademi biasa. Okay, dia mengajar di kolej penyiaran dalam Sanatan kah? Okay. Ya, dekat saja. Oh, boleh juga rujuk dengan dia lah. Okay. Cikgu Amit ni, dia going to Jusasi ni. Dia sedang berbukti sekarang untuk Jusasi. Okay. Apa dia? Ibu saya. Oh, Cikgu Hamuk. Ya. Cikgu Hamuk. Jadi murid dia macam mana belajar dia? Ikut kita kan? Jadi calon isi alhamdulillah, amin, amin. Okay. Bagus, bagus. Dia punya cara pemakaian itu smart kan? Jadi untuk aktiviti program kita akan melihat juga pelajar yang kelas kita ajar itu dia mesti aktif juga dalam program dan aktif juga dalam kurikulum lah. Okey, aktiviti kelas apa yang kita buat? Okey, kita akan tunjukkan pembuktian itu secara bergambar atau mungkin kita buat program ada laporan. Itulah bukti-buktinya. Okey, ini sebenarnya YDP kita ni, ADC seluruh Sabah, Cikgu Lizia. Tapi sekarang dia sudah naik pentadbir. Okey, dia jadi PK1. Okey, di SMK Sunrise lah. Cikgu Lizia, kita punya YDP. Okey, sebagai GC ataupun guru lah pun sama juga, dia mesti pandai merancang melaksanakan proses pembelajaran itu. Okey, maksud dia sebelum mengajar masuk kelas 3 hari kah, 2 hari kah, 1 hari kah sebelum, bukan 1 jam sebelum kelas baru kamu buat kamu punya PDP ya. Okey, tidak sempat itu kalau begitu. Kena bersedia awalan supaya tidak cacat merebah. Okey, macam mana kamu rancang kamu punya kelas, apa penilaian yang kamu mau bagi. Lepas tu BPM apa yang kamu guna. Macam tadi kamu boleh guna pedal kan, pedal. Okey, Suno kamu boleh guna, ada banyak lagi di sana. Masa pembelajaran yang contohlah kamu punya kelas 5 jam kan, gunakanlah itu 5 jam. Kalau teori pun kasih pelbagaikan aktiviti supaya pelajar itu tidak bosan. Okay. Pengetahuan dan kemahiran yang melintasi mata pelajaran lain. Okey, macam ini kan. Hari Isnin ni saya akan panggil Cikgu Dayang Khadijah. Dia sebenarnya guru bagian teknologi dan bangunan. Tapi dia ada itu peralatan digital Pak. Kita mau miss. Yang kita set di sana, dia buat semua. Okey. Sebab dalam CO untuk foundation bakery kan, kita ada CO yang berkaitan dengan teknologi. Jadi pelajar saya ini tidak pernah nampak apa itu Thermomix. Okay, jadi dia akan mengajar. Itu maksud dia. Jadi maksud dia guru yang dia sebenarnya mau mengisi itu tahun depan. Baru dia layak. Jadi dia merantasi sudah. Maksud dia BB pun tapi dia boleh juga ajar di bakery. Begitu. Macam mungkin ada sini cikgu-cikgu yang timpalan tapi dia boleh pergi mengajar elektrik contoh lah. Okey, atau dia tidak semestinya mungkin bahagian pengurusan kah boleh juga masuk itu. Okey. Boleh multiple purpose, kita kena multiple purpose. Suasana pembelajaran yang kondusif. Okey, pastikan dulu sebelum kita startkan, pastikan pelajar selesa untuk belajar. Jangan terus-terus kata ada yang tidak bangku boleh berdiri di sana.
Sangat dia itu cikgu jadi suruh dia jadi kursi kan. Okay. Jadi kena pastikan pelajar itu selesa. Menggalakkan pembelajaran secara mandiri serta mengaitkan dengan kehidupan. Okay. Ini kendiri ini ada dalam kita punya diploma kan face to face kan. Okay. Tapi dalam kota pun nanti ada face to face. Jadi seperti yang saya cakap tadi, dalam kamu punya classroom tu, dalam D5 tu, kasih letaklah video mapa di sana supaya dia boleh belajar bila-bila masa. Okay. Mendorong. Kita kena dorong murid itu untuk membuat refleksi terhadap proses pembelajaran kita pada hari itu. Bukan kita saja yang membuat refleksi di IRPH, tapi belajar sendiri. Satu, ada banyak cara. Kita boleh buat Padlet, nanti Padlet tu kan, diorang akan tulisannya apa refleksi, ataupun kamu ada group di Telegram, suruhlah dorang buat di sana, ataupun ada itu sticky note kan, sticky note tu, dia tulis, dia lekat di whiteboard. Jadi cikgu pergi membaca lah apa refleksi dia, itu cara dia. Jadi kita tahulah kita punya kelemahan mengajar tu betul ke tidak, pelajar bosan ke tidak, gembira ke tidak. Jadi kita boleh perbaiki pada masa hadapan. Maksudnya pada minggu seterusnya kita mengajar lah. Jadi kita boleh tahu. Kemudian murid berkolaborasi dalam proses pembelajaran memperlihatkan unsur kepimpinan murid. Okey, macam yang ini, saya biasakan pelajaran macam dia boleh juga jadi visi. Okey, dan jadi visi dan dia boleh mengajar pelajar lain membuat roti. Saya ajar pelajar kita kan, kemudian dia boleh jadi cikgu. Begitu. Kalau dia murid-murid itu faham, dia pun faham langkah-langkah tu, berarti kita punya objektif pengajaran pembelajaran itu tercapai. Okey, maksudnya fahamlah apa yang kita ajar. Yang itu maksudnya kolaborasinya. Macam mana dia atur semua tu kan. Okay. Murid berfikiran kritis dan kreatif. Ini macam tadi saya ada kasih tunjuk itu yang brainstorming kan. Diorang banyak idea. Macam mana diorang mau sampaikan diorang punya brainstorming itu. Okay. Penyertaan aktif murid. Okay. Ini yang datang hari itu kan. Cikgu Khalifah. Okay. Guru sekolah bahasa Inggeris. Jadi, sediakan dokumen selama 3 tahun ni, kamu sedialah dokumen, okay? Simpan dokumen kamu dalam Google Drive atau ada kamu main dalam Google Site ke, simpan bagus-bagus, kemudian tunggu iklan je. Bila ada iklan, baru kamu isi borang. Okay? Kamu kena teliti dulu iklan, kamu layak atau tidak? Kena kira layak itu yang tengok betul. Lepas tu lengkapkan borang permohonan, baru hantar permohonan sebelum tarik untuk yang kamu hantar dia bilang selewat-lewatnya pada 16 Oktober. Kamu hantar bulan 18 kan lupa pun. Atau dia akan tengok tidak cikgu, dia tidak akan tengok itu. Kalau dia bilang tadi tutup 16. Okay. Okey, itu saja dari saya. Sekian dan terima kasih. Ada yang apa? Ada ya. Ini borang permohonan. Saya mau kasih tunjuk lainnya. Borang dia macam ni. Bila kamu mohon untuk isi, dia melalui D5 atau kamu punya email D5 kan? Itu kalau approve oleh pengarah kamu sendiri, baru kamu boleh download itu borang. Okay? Baru kamu boleh download. Okay? Ini maklumat pribadi apa semua. Okay? Kena update, pastikan update kamu punya Hermes, operasi, okay, updatean. Kamu punya pengisiran harta pun kena update juga. Okay? Termasuk maklumat perkhidmatan. Inilah orang-orang dia. Okay? Lantikan apa semua. Okay? Tadi kena pangkat grade yang 48 tu bila. Okay. Lepas tu, pengalaman berkhidmat di institusi pendidikan. Saya ni sebenarnya dulu guru sandaran.
di guru sederhana di Yukong Keningau. Lepas tu pergi Chunghua, barulah pergi seterusnya lah. Jadi semua saya sudah mengalami dua transformasi. Okey, tiga ya. Maklumat akademik, ini. Okey. Masih masuklah kamu punya SKM tu, BTM kah, BTE kah, masuk. Okey, jadual mengajar, ini yang dia tengok tu nanti. Dalam 3 tahun tu, adakah kamu mengajar dalam bidang ataupun tidak? Okey. Kalau ada mata pelajaran lain pun kasih masuk saja. Contoh kamu ajar CA kan, kasih masuk saja. Lepas tu, pengalaman kamu, okey, berapa tahun, tuliskan di sini, nyatakan di sini. Yang ini, bukti-bukti pasangan lah. Yang tidak ada pasangan tu, ada payahlah kan, diam-diam je. Okey, bukti-bukti calon untuk tampisan, keuntungan. Ini. Ini kamu kena scan ya. Kamu kena simpan dalam, dia ada satu pada finding itu macam biasa kan, bila dia mau datang nanti, sebelum dia datang tu, kamu scan ini, lepas tu dengan pembuktian, simpan dengan kerani. Okey, pastikan semua bersaing lah. Dan dia ada satu tu yang paling utama ini. Ini akan diberi, diulas, diakui oleh kamu punya ketua jabatan. Ketua jabatan kamu siapa? Jadi, cikgu-cikgu, kalau mau dia komen sana, dia kasih apa, buat tambahan. Janganlah kosong-kosong. Nanti kamu bilang, puan kasih up saya puan, tapi kalau dia dah buka macam mana? Kan? Sebab nanti kamu sendiri yang dia kasih up, dia dah guna. Kalau dokumen itu dia ada. Ya? Dia pulang bantu dengan lingkungan. Okey. Lepas tu, kamu punya penilaian prestasi 3 tahun itu. Mesti ada, ya? Ikutkan nanti ya, macam mana? Isi sini, tanya kerani. Okey, bebas daripada tata tertib lah. Okay. Jangan tengok tu kalau pada kebutuhan yang banyak tu pun dia akan bisnis tu. Maaf lah. Okey. Saya punya bukti sumbangan apa? Bisa tu yang mau pikir datang dari mana, dari dia bergambar. Okey. Buka depan kena buat macam ni lah. Yang pasal saya mohon PJ52 lah. Okey. Kalau kamu ada APC, taruh juga sijil di sana. Bukan meminta kunci kasih yang memang sebenarnya lah. Okey. Kalau bilang kamu APC, masih letak sana. Scan. Itu semua sijil tu kena scan. Semua kena scan. Awal-awal saya cakap 3 tahun punya kerja kena buat setiap tahun supaya tidak malang kabut. Anugerah yang diperolehi. Okay. Saya letak dia sijilnya dengan gambar sekali lah. Ini kenapa ni saya tidak fikir ni. Masa tu mana lah saya tahu saya menangkan. Jadi bila dapat barulah kasih gambar di sana di bilik pengarah. Okay. Itu kira STB. Ya. Karena kita satu-satunya wakil Lum Sabah dan Labuan. Uang antara bangsaan. Kalau mau menang antara bangsaan, kena banyak pilih nasional lah. Antara bangsa. Okay. Lepas tu buat talk webinar ke apa, webinar nasional lah. Okay. Yang ini saya dapat award di Korea. Okay. Ini MTP masa menang MTP sebagai finalis tu lah. Kemudian anugerah ini peringkat daerah dan ikon guru inovasi. Yang ini kami dapat awards dan Johan Simon Brindley Award. Itu sebenarnya bagi grant mereka kalau menang, tapi kami dapat guru aja. Yang ini baru-baru ni tahun ni lah. Adik guru ni sebenarnya JPN yang calonkan kamu lah.
jangan minta PPD, sediakan murang, lepas tu hantar. Tapi saya kalah di bagian kebangsaan, dia banyak lagi di Semenanjung, jadi tidak menang lah. Okay. Kemudian SEF ni tahun depan pun ada lagi ni. Nanti saya share kamu tu dia punya link. Sebab kebanyakan guru-guru KB ini tidak ikut tahu. Mungkin ada yang tidak tahu banyak. Jadi nanti kami akan share ini ya. Supaya kamu dapat ikut. Sama-sama kita. Okey, ini inovasi saya pertama. Jadi kalau inovasi yang kita buat Tuhan, sebenarnya dia ada fasa-fasa. Kalau makin ada fasa tu lagi bagus sebenarnya. Okey, sebab kita tengok dari mula macam mana dia berkembangkan, itu just suka yang begitu. Okay. Ini saya bawa student lah pergi Bali masa tu. Okay. Dia tidak kira lah kau dapat gold kah, rose kah bahkan, yang penting penyertaan. Okay. Ini yang di Korea tu hari ya. Amina lah tu cikgu tu, ni yang sudah jadi Aruha tu, Cikgu Laila, Siti Laila. Dia sangat motivasi orangnya. Okey. Ini yang masa di Bali. Ini di Bali setiap tahun dia ada tu. Tahun depan bulan 2 di Thailand. Pernah kan hari itu ada kumpulan kita ke sana bergabung dengan KBKB kan? Kalau kamu mau bergabung boleh. Kita pergi sama-sama. Ini yang masa di gangguan lah. Ini semua pembuktian tu kamu kena buat di sini. Ada sijil dia, ada gambar lah macam ni lah. Ini si Dr. Sirajon yang ajar saya ni. Macam mana buatan. Jadi saya amalkan sampai sekarang lah. Ini yang saya ikut pertandingan di Bali itu. Walaupun budak saya tidak dapat diploma pun, tapi yang penting pengalaman itu makalah. Jadi kami sampai angkat di 3 bagian sana. Jadi Hongkong sudah. Ini di Brunei. Saya bawa tim bakery dan culinary sekali. Ini bila kamu menang-menang, peringkat PBD akan memberi pengikatan kepada kamu lah. Saya juga aktif sebagai ketua unit bagian tim sosial pewanis. Pewanis ni untuk wanita saja ya. Dia ada pemanis. Pewanis saja. Okay. Jadi kena aktif lah. Kami ada buat penulisan buku. Ada bagian kebajikan apa semua. Ini mantan kita punya pengarah SPN dulu kan. Ada konseling sendiri. Ini penalan, ini tak sekat ano pula, ini dia pakai baju Tolong zoom yang kuat. Semuanya aktif pewanis juga. Okay. Ini project Sprout yang saya buat untuk community. Jadi kita ni ada kemahiran jangan nak share untuk pelajar sejarah. Kita pergilah di kampung-kampung kan, kita buat perkongsian dengan orang-orang kampung. Okay. Jadi saya ada ajar pelajar, okay, you pun saya ada ajar ibu-ibu suri rumah, okay. Ajar dong cara macam mana buat jam, okay. Ini dia tengok juga macam mana kita punya sumbangan kepada komuniti, okay. Ini veteran askar ni, yang ini budak PPKI, okay. Yang ini orang-orang yang jual di pasar ni, dalam buat kursus sana. Okay. Ini secara online. Masa PKP lah ni, saya betul buat kelas. Okay. Ada yang guru-guru PPKI itu kan, diorang tidak ada, diorang mau ambil SKM tapi tidak ada sijil. Jadi diorang minta saya buat kursus lah. Okay. Yang ini, komiti yang berjaya membuat bisnes dia sendirilah. Dia buat dia donat dari bab semua frozen punya. Ini student saya. Ini yang segala kemajadian itu. Kamu ada juga dari segi community, ada juga pelajar lah. Ini pelajar chef di Sutra Haba.
Okay. Okay, ini partnership dengan senior. Dari dulu lah dengan senior ni ya. Bila kita ada partnership dengan senior senang kalau kita membuat benchmarking. Okay, ini LCOG. Saya aktif juga dengan LCOG. Baru-baru dengan Bipore dengan Sekhanpa. Kemudian ini kami mengajar student seluruh dunia menggunakan online saja melalui senior lah. Okay, ini KB Skill Peringkat Zon Sabah. Dia sangat nampak inovatif, dia sangat dia proaktif Pak. Kalau kami buat program mesti ada buat event bersama. Untung kamu dapat dia dari Pakustara. Okay, ini program Inbox dulu mula-mula kami buat inovasi kan peringkat negeri Sabah lah. Ini coaching mentoring, ini yang saya cakap tadi coaching and mentoring. Saya ada juga coaching mentoring pada pelajar sekolah rendah. Anak saya ini lagi. Jadi sekalian itu pun. Lepas tu saya coaching pelajar yang pergi bertanding. Ini ATI punya pencara. Saya buat coaching PPT lah. Itu pun masukkan juga kalau mau ada PPT kan. Okay, PPL semua tu. Okay, ini inovasi perkongsian antara KB seluruh Malaysia. Okay, kita ada buat grooming juga. Ini pemetangan kertas pemetangan di Thailand masa tua. Kami duduk di mana bawa belajar dengan bentang sekali. Ini bentang dengan menteri masa tu. Jadi boleh dan sukan. Okay. Ini Cikgu Erna, Dr. Erna. Ini bentang yang punya paper. Okay. Ini secara online. Kalau malu lah kan, tidak mau kasih nampak lah muka kamu semua. Pergi online saja, separuh saja itu. Jadi, tidak lorong nampak satu badan kan. Online saja. Ya. Kalau kamu malu, kalau yang di ruang komputer tidak mau orang faham bahasa orang, Inggeris komputer akan tak tahu macam mana, ikut yang Turki punya. Dia pun tidak faham apa pengurusan satu itu. Jadi, otomatik kamu dapat sijil. Itu benar. Dan resepnya. Kena aktif juga lah. Buat larian, pandang. Siapa yang menyaksikan lah, boleh lah. Okay, yang ini kami pergi di Pensiangan dengan di kampung Makapon di Pitas. Okay. Kemudian raja, ini saya ada dijemput oleh RTM untuk hari buat rancangan masakan kami satu setelah buat sup ayam kampung. Okay. Okay, ini judge lah, jadi judge bidang kebayaran semua masih tunjuk di sini ya. Jangan kamu malu-malu kucing ya, saya tahu je. Ini yang aktiviti kami untuk MCK kriminal lah. Okay. Ini yang kami pilih di Pensiangan. Kita cuba halfway sampai ke pertengahan, ini yang putih pertengahan. Jadi dia jalan macam kopi gawang tu. Mesti ada kan. Ini dia jadi kalau dia tidak pernah Tinggi ini. Ini kedai lama dia. Oh, ini saya ni. Ini pelajar ada dia dicampur di sekolah menengah dan rendah. You fikir ya. Sedang.
Dalam minat saya bersyukur. Ini naik buat pergi pagulungan, ha? Ini budak-budak cute semua. Sekolah naik apa? Ya, ada yang datang. Orang ada asrama juga di sekolah tu. Ayo masuk. Kalau banjir lagi lah. Kita mau boleh Pak? Makan es krim lagi. Bisa balik. Dipungut-pungut dah pada keras. Tidak kuat. Ini mau berpisah sudah. Sekarang kita minta perkongsian daripada Dr. Irwati untuk isi. Terhadap tadi konsep. Ada lagi tak? Saya pun dah tahu mau kongsi, tapi ada Q&A kah? Mungkin ada persoalan, kita terus boleh jawab. Coba boleh tanya sebelum kita salat Jumaat. Ya. Saya tanya soalan kalau Tanya lah kalau dah. Oke, silakan. Ada soalan. Saya Cikgu Fitri daripada Unit Teknologi Kimparan. Berapa tim guru-guru yang boleh mohon tukar respon? Oh, kalau maksimum, terima kasih soalan yang baik. Maksimumnya tiada. Semua orang boleh apply. Sebab 70% daripada penilaian itu pusingan pertama. Orang kita boleh hantar semua dan diluluskan oleh pentadbir, pengarah. Kalau sudah hantar tuh, kalau sudah lulus pusingan pertama, nazir akan turun. 70% penilaian daripada orang. Jadi semua orang boleh hantar hari yang sama. Satu sekolah itu pun boleh, tidak ada masalah. Tidak ada minimum, maksimum. Cuma layakan tidaklah sejak mengikut persediaan masing-masing. Nah itu soalannya, jawabannya. Menjawab ke sini? Oke, terima kasih. Lagi? Ya, Tigo. Saya ini option jadikan jasmani. Oke. Ajar BM. Kalau saya mau mohon guru sekolah nih atas kapasiti BM,
Sebelum itu saya mau tanya, cikgu sudah mengajar BM berapa lama? Tahun ketiga lah. Tahun ketiga, okey. Adakah BM itu mendominasi cikgu punya subjek? Mendominasi maksudnya berapa masa daripada keseluruhan masa cikgu mengajar? Yang BM Adakah itu berterusan 3 tahun? Tak, maksud 3 tahun ke belakang. Ya, dia tidak boleh ada terputus. BM. Jadi maksudnya itu boleh, layak. Grade cikgu? Minta maaf tanya ya. Kalau 41 ke 44 kena 4 tahun berterusan. Kalau 44 ke 48 3 tahun berterusan memang itu layak sudah. Maknanya cikgu setahun lagi cikgu kena isi ni untuk komplit. Contoh orang contoh dia punya penyusunan bangsa antara bangsa apa semua kalau ada. Ini boleh tunjuklah dia punya ni. Okey, so ada satu masa lagi untuk menyusun. Macam kami kan, saya juga minta dan kawan-kawan lain kita ada 1 tahun untuk menyusun. Sebab menyusun dokumen itu agak terutama yang ada dalam hilang sudah tu detail semua kan. Susun baru kita boleh ingat. Macam saya pernah ingat terjadi apa boleh. Susun setahun. Kalau kami lah, kalau cikgu yang sistematik mungkin okey 1 bulan okey sudah tu. Susun semua. Yang penting cikgu tidak berhenti terputus mengajar dalam masa 3. Kalau cikgu 41-44 4 tahun berterusan mengajar dan dia mendominasi subjek keseluruhan subjek yang cikgu ajar. Maksudnya kalau ada 10 masa mengajar, dia 5 masa untuk bahasa Melayu boleh. Okey, terima kasih soalan yang baik kan? Lagi? Ada apa-apa lagi misalnya? Boleh. Satu lagi. Tadi saya tengok daripada Puan Rita banyak pelibatan pelajar keluar negara. Jadi saya ingin tanya, adakah pelajar-pelajar ini memohon kebenaran ataupun dibawa? Itu saja. Maksud saya memohon kebenaran kita. Okey, terima kasih. Untuk kita bawa cikgu grade 41 ke 44 sudah? 41 ke 44. Okey. Kalau macam cikgu Anita, dia 48 ke 52, dia mesti ada sudah maksud untuk 52 ialah meneraju perubahan. Maknanya dia sudah mengetuai. Kalau dia jadi AJK, dia mesti jadi ketua pelaksana penyelaras macam gitu. Tapi kalau 41 ke 44, dia jadi AJK pun okey. Dia peringkat PPD pun okey, tak payah peringkat dunia ataupun antarabangsa. Tapi kalau ada itu bonus. Cikgu. Dan memang kalau kita bawa pelajar ke antarabangsa, memang kita kena ikut prosedur. Kalau ada apa-apa memang kita kena lah. Sebab itu tindakan tertentu akan pergi pada kita. Jadi biasanya kalau kami itu ready 3 bulan sebelum, kalau kami bawa pelajar ke luar negara. Semua siap, termasuklah taklimat polis, laporan kepada BPLTV, siapa ketua, siapa AJK, mesti ada lengkap. Kalau ada pelajar perempuan, ada pelajar lelaki, ada ikut prosedur semualah dan dapat kebenaran, biasanya kita akan buat. Yang macam saya rasa Cikgu Anita sudah terangkan, kalau 41 ke 44 tidak perlu antarabangsa, dia punya syarat. Peringkat PPD boleh, tapi kalau ada lebih bagus. Okey? Dan 41 ke 44 4 tahun perlu sedia dia punya jadual waktu, dia punya jadual waktu tu perlu ada lah dengan dia punya dokumentasi semua aktiviti. Kalau boleh dia ada 3 dokumen utama, file tu, file 4, akademik, pengurusan, semua yang apa tu, pengurusan, akademik, co-curriculum dengan quality. Yang tu. So, ada file tu, di mana kita punya ni? Kalau boleh ada kelebihan lah. Kalau inovasi dan kajian, kalau inovasi kita hebat, dia mesti student pun ada juga. Kita guide student. Ada bukti lah. Saya satu tips untuk kawan-kawan semua, kalau kita terlupa mana sijil apa semua,
dia ada di SPLG, kamu boleh tunjuk di SPLG. Ini saja. Itu kan sudah ada masuk kan kalau kita ini. Jadi rajin-rajin isi SPLG update selalu. Kadang-kadang orang cakap minta puji, kan isi SPLG balik-balik dia update. Bukan yang minta puji, so kita ini lupa. Tak mana sudah tuh CJ 5 tahun, 4 tahun yang lalu. Cara dia boleh buka SPLG, ada rekodnya di situ. Jadi valid. Nazir terima tuh. Oke kan? Menjawab situ? Oke. Lagi ada salah? Oke, ada lagi mana? Satu aja, dia ada hak umur, jangan risau. Ketua sudah saya, namun apply, dia ada hak umur. As long masih jawab. Dan ada keutamaan bilang di sini, kalau yang sistem syariat baru kan, bukannya SSB itu kan, kalau kita pernah memegang GC, kita layak untuk apply grade HC. Kalau biasa kan yang sistem lama itu kan yang belum ini yang terbaru lagi kan, kita akan mati grade pada 54 kan. Kalau GC dia boleh apply sampai grade HC. Dan ramai mungkin di sini disandarkan salah satunya ialah si Wami. Dia tengah apply grade HC. Orang sandakan. Jadi sekarang macam orang sandakan sudah mensabar itu kan. Pulang dia membawa itu saya rasa yang orang sandakan itu dia mau membawa belajar ke internasional sekarang sebab untuk jadi dia punya grade HC. Jadi kita nanti ada wakil sandakan tuh. Guru sekolah grade HC. Oke, Oke, kita soalan kita beri tepukan yang hebatlah kepada dua tinggi dan kita sangat bersyukur karena mereka sedih hati. Sebenarnya lama sudah saya melamar Cibiar Nawati ini, kedua-duanya lama sudah dari bulan 7, tapi tidak ada masa dan masa itu adalah persilisan juga keuangan. Oke, ini daripada UNGS saya ucap terima kasih dengan Jiwa Fitri lah karena ada keuangan jadi saya terus panggil mereka berdua. Oke, saya harap konten mereka tadi dapat menyuntik semangat cikgu-cikgu semua lah untuk mengapply GC. Jadi saya mohonlah cikgu-cikgu yang muda-muda lagi ini berbanding dengan kami di satu tim ini, terutama juga Nita yang sebaik dengan saya. Tapi masih semangat, masih menunjukkan bukti pada tahun 2023-2024. Jadi yang cikgu yang mudah diangkatkan. Oke, saya harap KBS ada lah mohon GC. Banyak cikgu-cikgu di sini berpotensi. Oke, jadi tanpa membuang masa, nanti sampai depan lagi saya akhiri majelis hari ini dengan sebuah pantun bunga soroja di atas panah. Ini jawab Cikgu Puan Anita, Cikgu Nawati, Dr. Nawati. Ini dari AI Google. Oke, bunga soroja di atas para jatuh di pipa buah berangas. Andai kata tersilap bicara, kemaafan kami panjatkan. Terima kasih kepada Puan Fadli. Ya, jadi untuk menutup kita punya majelis pada hari ini yang dijemput Puan Silin diiringi oleh Puan Hermalini sebagai penyelaras program pada hari ini untuk menyerahkan sijil penghargaan kepada dua penceramah kita. Dan dijemput penceramah pertama Puan Anita Muhammad Yasin. Ini jika protokol nih, kalau ada WiFi bidang dia yang paling busy.
Terima kasih, Polita. Saya terusnya jemput Dr. Adinawati Gunung untuk menerima penghargaan. Terima kasih. Jadi ya, untuk majelis kita jemput ramai kawan-kawan untuk sesi bergambar. Untuk sesi bergambar. Sesi bergambar baru kita pergi makan. Oke, sekian. Terima kasih. Gambar dari sana dulu. Lepas dia makan, lepas gambar terus kita makan. Siap nanti lepas ini berdoa. Siapa yang gambar ini? Dapat gak? Sana bapak orang tapi sana lah kali berdiri. Masukkan aku sini. Boleh Satu, dua, tiga. Onsoy.